Assalamualaikum dan salam sejahtera saya Aida Yani binti Abdul Nasir dari SMK Darul Amal Haid 1 akan membentangkan hasil kajian tindakan saya yang bertajuk Cipher Hunter. Cipher Hunter merupakan satu pembaharuan dalam menerapkan unsur gamifikasi dalam pembelajaran. Cipher Hunter juga melibatkan aktiviti pembelajaran yang menyeronokkan, meningkatkan minat pelajar dan juga menerapkan aktiviti secara berkumpulan. Konsep gamifikasi ini dipilih untuk meningkatkan kemahiran pelajar menghasilkan dan menterjemahkan mesej menggunakan kaedah cipher. Idea untuk menjalankan kajian tindakan ini timbul Apabila 60% daripada pelajar ASK tingkatan 3 tidak dapat menghasilkan dan menterjemah mesej menggunakan kaedah cipher dengan tepat dalam ujian 1. Berdasarkan analisis masalah yang dijalankan, 51% pelajar tidak faham akan kehendak soalan. 44% pelajar tidak memahami tentang kaedah cipher. 23% pelajar pula kurang minat akan topik kaedah cipher. Manakala 10% pelajar menjawab mereka tidak dapat membezakan kaedah-kaedah cipher. Objektif kajian tindakan ini ialah meningkatkan minat pelajar terhadap pengajaran dan pembelajaran dengan menggunakan teknik yang menarik, kreatif dan inovatif. Ianya juga memudahkan sesi latih tubi dan latihan bagi menguji tahap pemahaman pelajar. Mudah dirujuk semula iaitu akses kendiri oleh pelajar dan akhir sekali meningkatkan penguasaan kemahiran menghasilkan dan menterjemah mesej menggunakan kaedah cipher. Persoalan kajian tindakan ini ialah pelajar tidak dapat menguasai topik iaitu apakah faktor-faktor yang menyebabkan pelajar tidak menguasai topik kaedah cipher yang terdapat dalam syllabus asas sains komputer tingkatan 3 pelajar kurang berminat dengan topik yang diajar iaitu sejauh manakah penggunaan cipher hunter dapat meningkatkan minat serta penguasaan para pelajar terhadap topik ini. Reka bentuk kajian tindakan ini ialah kuasai eksperimental yang melibatkan kajian kuantitatif melalui borang soal selidik dan juga kualitatif iaitu melalui pemerhatian bagi menyokong dapatan daripada analisis kuantitatif yang telah dijalankan. Sampel kajian melibatkan seorang guru asas sains komputer dan juga 20 orang pelajar asas sains komputer tingkatan 3 dari SMK Darul Aman Haid 1. Manakala pemilihan sampel pula adalah menggunakan teknik purposive sampling. Teknik pengumpulan data yang dilakukan ialah yang pertama, soal selidik untuk analisis masalah. Yang kedua, ujian pra pada awal kajian dijalankan yang ketiga permahatian terhadap sikap dan juga tindak balas pelajar semasa PDP sepanjang kajian dijalankan dan akhir sekali ujian post setelah kajian dilengkapkan intervensi ini menggunakan aplikasi Gimkit pelajar memasukkan nombor kod yang diberikan oleh guru dan mendaftar nama kumpulan masing-masing. Berikut merupakan paparan utama setelah pelajar log masuk ke gamifikasi Cyber Hunter. Contoh soalan yang akan dipaparkan adalah seperti berikut. Dan sekiranya pelajar menjawab dengan tepat, wang terkumpul bagi kumpulan mereka akan digandakan. Manakala sekiranya pelajar memberikan jawapan yang salah, wang terkumpul bagi kumpulan mereka akan ditolak. Jawapan yang betul juga akan dipaparkan sekiranya jawapan yang diberikan adalah salah. Dapatan akhir kajian mendapati Terdapat peningkatan dalam penguasaan kemahiran kriptografi bagi menghasilkan dan menterjemah mesej menggunakan kaedah cipher dalam kalangan pelajar. Pelajar juga dapat melakukan penerokaan berkumpulan secara kendiri berdasarkan panduan yang telah diberikan oleh guru. Pelajar yang lemah juga dapat meningkatkan penguasaan mereka terhadap topik keparas yang sederhana. Akhir sekali, pelajar juga menunjukkan minat yang mendalam terhadap topik yang dibincangkan. Hasil perbincangan kajian mendapati keputusan kajian menunjukkan peningkatan pencapaian pelajar dalam topik kaedah cipher. Selain itu, pelajar juga menunjukkan minat terhadap topik ini setelah pendekatan gamifikasi Cipher Hunter diperkenalkan. Kesimpulannya, teknik gamifikasi dalam pengajaran dan pembelajaran amat sesuai diterapkan kerana ianya mampu meningkatkan pencapaian pelajar dalam topik kriptografi dan seterusnya memupuk minat pelajar kepada mata pelajaran asasan komputer secara amnya. Semoga perkongsian hasil dapatan kajian Cyber Hunter ini bermanfaat untuk semua. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum and good day to all. I'm Muhammad Kamal bin Ayub from SMK Megat Dewa. My action research is Candy in AC, improving organisation via template as we know writing skill is one of the skills tested in the spm examination this is tested as the student or the candidates they are required to write two essays in paper one spm english subject so currently i am teaching the form 5 science of smk DeWa and i noticed that their writing skills need improvement Therefore, focusing on directed writing essay or DW, I want to help them to improve their essay. I want to do this by using Candy. Candy is a color coded writing template which aims to improve the student's organization in writing essay and overall improving their performance in the English subject. As we could see from the table, um, there is a significant drop in the numbers of students who achieve more than 20 marks in their directed writing essays. For your information, the full mark for directed writing essay in SPM is 35 marks. In 2019, um, based on their final exam, 51% of the students score more than 20 marks. However, in 2020, in their test one, only 26% of the students score more than 20 marks. The main problem uh, observed from this situation is caused by grammar and organization of the essay. When asked, the student expressed that they did not know what to write. This shows that they were lacking of the analyzed knowledge as stated by Brown 2000, which caused them to be unable to monitor their writing. These are my research objectives and research questions. The first research objective is to identify the missing component in the essay written by the students. The second research objective is to investigate the effectiveness of using candy in essay writing among the students. My first research question is what are the missing components in the students' directed writing? And the second research question. is how well can Candy reduce the missing component to help the, the students to improve their AC to be better. This is a qualitative um, study which use purposive sampling. Therefore, the respondents are the Form 5 science pupil of SMK Megat Dewa. They are consist of six male students and 25 female students. In terms of data collection, I did an early reflection where I observed the students in classroom and I observed their ACs and then the data collected is used to identify and justify the issues. And then, before the implementation of the intervention, I did a pre-test which helped me to identify the missing component that the student had in their DW ACs. After the implementation of intervention, I did a post test whereby, again, we want to, I want to identify what are the missing components. The question in both pre test and post test are both similar in terms of organization that is applicable to the candidate. The tests were conducted based on the exam format. The implementation of the study. Was conducted in six weeks. On the first week, whereby I had the early reflection as I observed the student in the classroom and analyzed their previous essays. On week two, I conducted the pre-test to identify the missing component in their directed writing essay. And throughout week three and throughout week three and five, I did the implementation of the intervention whereby the students are exposed with the candy template this was a step-by-step -step process whereby first the students were exposed with the template and the sample essay using the template then the students were then trained to use the template when writing their essay by the end of, the, by the end of week five the students were able to produce a whole, complete essay using the candy template. And on week six, I did the post test to identify whether there is an improvement in terms of the reduction of the missing component in their DW essays. These are some examples of the intervention that I used during the implementation of candy in the essays in their ASA's writing. The first picture is the candy template. As we know, in writing essay we must have three part which are introduction, content and conclusion. And in each part, the candy template shows the student what are the component that they need to write, in color coded. The activities were done in classroom and online classroom. We did some group works and individual works. And due to the MCO, we did some online classroom whereby the students were given exercises to write essays. And below is the sample essay which used the color coding based on the candy template. Here is the finding of my study. So, based on the comparison of both pre test and post test, we can say that there is a reduction of the missing component in their essay writing. thus, using candy, that shows that it helps the student to improve their essay to be better. as we can see from the number, in terms of introduction, there, are, there is a reduction of 29% of missing general statement or gs. 10% reduction of missing topic sentence or TS, and 29% reduction of missing SIS or the main ideas. In term of content, there is a reduction of 29% of missing specific idea, and 31% reduction of missing summarization of point. In term of Specific details or supporting details, there is no improvement as before. This in test in in the pre-test, the student were able to mention all the supporting details that they need to. In term of conclusion, there is a reduction of 35% of missing specific ideas and 30% reduction of supporting details and 32% reduction of topic sentence. this shows that the students were able to reinstate all their specific ideas spe supporting details and topic sentence when they are writing conclusion however there is no improvement in terms of the concluding sentences to sum up we could say that the candy template does help the students to improve their writing as it reduces the missing component in their essays I believe that variety of approaches in teaching should be used. Candy in AC is one of the approaches that we can use as this serve as the product approach that help to develop analyzed knowledge for the student to monitor their writing. We should use variety of approaches because the student have different learning preference. The, candy, the, the usage of candy in AC Have positive impact for both proficient and low pro, less proficient students, as proficient student were able to organize and convey better essay, and the less proficient student were now able to write and know what to write. So that's all from me. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Cikgu Jamilah binti Kamis dari SMK Seri Mahawangsa akan membentangkan tajuk kajian saya yang yang berjudul Meningkatkan penguasaan fakta sejarah Islam dengan menggunakan peta minda dan kaedah bintang. Pengenalannya Pelajar-pelajar tingkatan 6 kurang meminati mata pelajaran sejarah kerana mereka tidak mengetahui kaedah yang relevan untuk menjawab soalan. Pelajar-pelajar selalu mengeluh bahawa mereka tidak mempunyai masa yang cukup untuk menjawab soalan. Oleh itu, kaedah bintang ini diperkenalkan untuk meningkatkan kefahaman dan keupayaan pelajar-pelajar untuk mengingati fakta sejarah Islam STPM. Penggunaan kaedah bintang juga diharap dapat meningkatkan keupayaan pelajar-pelajar untuk menjawab soalan sejarah Islam. Objektif kajian saya adalah untuk mengenal pasti faktor-faktor yang menyebabkan pelajar tidak dapat menghuraikan fakta sejarah dengan lengkap. Objektif yang kedua ialah untuk menilai keberkesanan kaedah bintang dalam membantu pelajar untuk menjawab soalan sejarah Islam STPM. Kaedah bintang ini telah dijalankan selama lima minggu. Pada peringkat awal, pelajar-pelajar perlu dilatih untuk menulis nota dengan betul. Dalam masa yang sama juga, pelajar akan diajar untuk menulis menghasilkan peta minda dengan menggunakan pen ataupun pensel ataupun marker pen yang berwarna-warni untuk untuk menunjukkan perbezaan dari segi fakta utama, fakta kedua, huraian dan contoh. Pada pering, pada minggu yang seterusnya, pelajar akan dilatih untuk menjawab soalan dengan menggunakan kaedah bintang. Pada peringkat awal, kaedah ini pelajar nampak menunjukkan apa ni cara yang agak lambat tapi kemudiannya pelajar boleh mengikut urutan yang telah ditetapkan. Pelajar juga perlu menulis jawapan mengikut langkah yang dikehendaki. Aplikasi kaedah bintang dalam penulisan jawapan adalah berdasarkan lima bucu bintang iaitu arah, arah satu ataupun dalam arah utara pelajar perlu menghuraikan fakta utama. Okey, Arah yang kedua pelajar iaitu arah timur pelajar perlu menghur, memberikan huraian fakta. Seterusnya arah tiga iaitu arah tenggara perlu pelajar perlu menyatakan contoh jawapan bagi huraian fakta tersebut. Arah yang keempat iaitu arah selatan, pelajar perlu menghuraikan contoh yang telah diberikan pada arah tiga. Dan untuk arah yang kelima iaitu arah barat, pelajar perlu memberikan penegasan isi. Okey, aplikasi kaedah bintang ini adalah berdasarkan pada jawapan untuk satu perenggan ataupun satu fakta. Dalam peperiksaan STPM, jawapan contoh jawab dalam jawapan STPM, pelajar perlu menghuraikan lima fakta sekurang-kurangnya dan satu, aplikasi kaedah bintang ni adalah untuk satu perenggan jawapan yang lengkap. Okay, kaedah bintang ini boleh ditunjukkan ataupun digambarkan dalam bentuk bintang iaitu bermula daripada fakta, huraian fakta, contoh, huraian contoh dan akhirnya penegasan isi. Okey, contoh huraian jawapan dengan menggunakan kaedah bintang bagi menjawab soalan STPM sejarah Islam kertas 2. Okey, fakta utama dia ialah kejayaan yang dicapai oleh Khalifah Harun al-Rashid sepanjang pemerintahannya ialah mengadakan hubungan diplomatik dengan negara luar. Seterusnya, huraian fakta pelajar akan menulis iaitu hubungan diplomatik telah memberi banyak faedah khususnya bagi meluaskan syiar Islam dan dapat memelihara kedaulatan kerajaan Abbasiyah jika diserang oleh musuh bagi contoh untuk menghuraikan contoh pelajar perlu menulis tentang khalifah harun ar-rashid telah menjalinkan hubungan dengan negara-negara seperti bizantin, perancis dan andalusia seterusnya pelajar perlu menghuraikan contoh tersebut iaitu ayatnya contohnya Beliau menandatangani perjanjian perdamaian dengan Raja Charlemagne iaitu pemerintah Byzantin yang telah menyerang wilayah Islam. Okey, seterusnya pelajar boleh memberi contoh, huraian contoh yang kedua iaitu ayatnya malahan beliau juga membuat hubungan dengan kerajaan Perancis yang bermusuhan dengan kerajaan Umayyah di Andalusia seterusnya pada peringkat penegasan pelajar perlu menulis ayat seperti justru itu kejayaan Khalifah Harun al-Rashid mengadakan hubungan diplomatik dengan negara luar telah menjamin kestabilan politik dalam negara bahkan dapat mengelakkan ancaman negara luar. Jadi jawapan huraian contoh jawapan menggunakan kaedah bintang ini adalah bagi menerangkan satu perenggan. Jadi bagi setiap lima perenggan, pelajar perlu menghuraikan mengikut kaedah bintang yang di, yang dinyatakan ini. Okey, seterusnya, ini adalah contoh jawapan pelajar di dalam kertas jawapan saya menandakan mengikut ayat yang telah ditulis oleh pelajar tersebut dalam satu perenggan. Okey, sebagai kesimpulannya, kaedah ini boleh diaplikasikan oleh pelajar untuk menjawab soalan sejarah STPM bagi setiap kertas peperiksaan. Dan kaedah ini juga boleh membantu pelajar untuk menulis jawapan esei secara tersusun. Sekian, terima kasih. Salam sejahtera kepada para guru sekalian. Saya Cikgu Selvam, anak lelaki guru Sami dari SJKD Ladang Paya Komuting Citra. Kajian tindakan saya adalah keberkesanan penggunaan modul Marumalachi bagi bacaan bahasa Tamil. Latar belakang kajian. Kajian ini dijalankan dalam kalangan murid-murid tahun 2 di SJKT Ladang Payakemunting. Isu membaca telah dibangkitkan oleh guru-guru bahasa Tamil melalui mesyuarat panitia bilangan 1/2020. Didapati segelintir murid menghadapi masalah untuk membaca. Jadi ini membuka peluang kepada pengkaji untuk membangunkan dan memperkenalkan modul merumaleci. Masalah kajian. Murid-murid mempelajari dan mengenali uruf bahasa Tamil sejak prasekolah sehingga tahun 1. Guru-guru menggunakan carta uruf ketika prasekolah dan tahun 1. Tambahan pula, guru-guru membimbing murid-murid untuk membaca dengan menggunakan teks buku teks. Program Nadi Ilmu Amalan Membaca iaitu NILAM telah pun dijalankan di peringkat sekolah. Namun, masalah membaca dalam kalangan murid masih belum dapat diatasi. Objektif kajian saya, pertama, memastikan murid untuk mengenal uruf. Kedua, mengenal pasti keberkesanan modul malumerci bagi murid untuk membaca uruf, perkataan dan ayat dengan sebutan dan intonasi yang betul. Persoalan kajian saya. Pertamanya, sejauh manakah modul meremelechi meningkatkan tahap penguasaan murid dalam bacaan bahasa Tamil? Kedua, sejauh manakah bimbingan rakan sebaya meningkatkan tahap penguasaan murid dalam bacaan teks bahasa Tamil? Ketiga, sejauh manakah rima Tamil meningkatkan tahap penguasaan murid dalam bacaan teks bahasa Tamil? Reka bentuk kajian. Kajian ini dijalankan dengan menggunakan pendekatan kuantitatif. Kumpulan sasaran kajian saya adalah 6 orang murid sebagai sampel daripada 9 orang daripada tahun 2. 3 orang murid lelaki dan 3 orang murid perempuan dipilih sebagai sampel kajian saya. Teknik pengumpulan data. Pertama, refleksi awal guru memerhatikan semua kesen enam orang murid sewaktu program bacaan pagi dan menemu bual dengan guru kelas bahasa Tamil tahun 2 Kedua, guru menjalankan refleksi sebelum iaitu mengenal pasti kelemahan penguasaan dalam kemahiran membaca teks bahasa Tamil dengan melaksanakan ujian perah. Ketiga, guru menjalankan re refleksi semasa iaitu setelah intervensi dilaksanakan, guru menjalankan ujian pasca. Jadi di sini, ujian yang sama telah digunakan untuk ujian pra dan ujian pasca. Berikut adalah keputusan ujian pra. Jadi pada sembilan orang murid, tiga orang murid iaitu murid F, murid G dan murid I mendapat skor pencapaian melebihi 90% dan dikategorikan sebagai cemerlang dalam bacaan bahasa Tamil. Tetapi enam orang murid iaitu murid A, B, C, D, E dan H mendapat peratus pencapaian kurang daripada 40. Dan murid B merupakan murid yang amat lemah dalam pembacaan di mana beliau mencapai peratus pencapaian kosong peratus. Jadi guru menjalankan intervensi terhadap enam orang murid ini. Aktiviti pertama, guru mengimplementasikan modul marmalachi pertama guru mengedarkan modul marmalachi dalam modul marmalachi ini mempunyai huruf wakal konsonan perkataan frasa ringkas dan ayat daripada sederhana hingga kesukar modul marmalachi ini tersusun dengan kemas dan sistematik guru membimbing murid untuk mengenal huruf wakal dan konsonan secara individu Selepas itu, guru membimbing murid untuk membaca perkataan dan frasa ringkas yang dibentuk daripada huruf konsonan dan wakal. Lama kelamaan, guru memperkenalkan dengan huruf wakal dan konsonan yang baru. Akhirnya, guru boleh melihat satu perubahan positif daripada kesemua enam orang murid ini. Seterusnya, guru menjalankan aktiviti kedua iaitu bimbingan rakan sebaya. Guru melakukan aktiviti pembacaan ini waktu rehat selama 10 minit. Jadi guru melantik seorang rakan sebaya untuk membimbing rakan sedarjah untuk meningkatkan kemahiran membaca. Jadi selepas bersarapan, kesemua enam orang murid ini membawa modul merumalaci untuk mendapatkan bimbingan dari rakan sebaya selama 10 minit. Aktiviti ketiga iaitu menyayangkan video tentang Rima Tamil tahap 1. Rima Tamil ini mempunyai animasi, muzik dan lirik yang cukup seronok. Murid memerhatikan video ini sambil menyanyi Rima Tamil. Aktiviti ini dilaksanakan mulai pada minggu keempat kerana murid-murid telah pun mahir mengenal uruf dan mampu membaca perkataan, frasa dan ayat pada kadar sederhana. Murid-murid amat berminat untuk melibatkan diri dalam aktiviti ini kerana nyanyian rima Tamil dilaksanakan secara santai. Guru berusaha untuk menyayangkan sekurang-kurang satu rima Tamil pada setiap hari. Akhirnya, dapatan kajian diperoleh. Dapatan kajian menunjukkan bahawa kesemua enam orang murid ini mencapai skor pencapaian melebihi 50% dan empat orang murid iaitu murid A, C, D dan E Mendapat peratus pencapaian Melebihi 90 Yang dikategorikan sebagai Kumpulan cemerlang Keempat-empat murid ini Mampu mengenal uruf vokal Konsonan Mampu membaca perkataan Frasa dan ayat Pada kadar yang cemerlang Tetapi dua orang murid Iaitu murid B dan H Juga menunjukkan satu peningkatan yang baik Di mana memperoleh peratus pencapaian Melebihi 50% untuk pengetahuan guru-guru, murid B adalah murid pemulihan. Tetapi beliau masih mampu mencapai peratus pencapaian iaitu mampu membaca dengan bagus. Dan murid H mendapat peratus pencapaian 50. Tetapi sewaktu pandemik ini, murid ini mempunyai masalah kehadiran sekolah menyebabkan beliau mendapat hanya 50%. Jika tidak, guru yakin bahawa murid ini mampu mencapai peratus pencapaian yang lebih baik. Berikut adalah perbandingan ujian PRA dengan ujian pasca. Didapati kesemua enam orang murid ini menunjukkan satu peningkatan yang baik dalam membaca teks bahasa Tamil. Berikut adalah perbincangan. Penggunaan modul Marumaleci, -marum bimbingan rakan sebaya dan tayangan Rima Tamil memang memberikan impak yang positif. Mengikut Taman Timbang, Zamri Muhammad dan Effendi Hamad 2011... Teks yang mudah dan menarik memudahkan pembaca untuk membaca dan memahami isi kandungan teks tersebut. Sebaliknya, teks yang sukar dan tidak sistematik akan menyukarkan pembaca untuk membaca dan memahami isi kandungan tersebut. Jadi, model mermeleci -mar yang ringkas dan sistematik ini sesuai sebagai bahan bacaan bagi murid-murid untuk meningkatkan kemahiran membaca. Dan, mengikut Bandura 1997, kanak-kanak dan remaja banyak belajar melalui peniruan. Mengikut Zakariah Setapak, Hamad Munafar Ismail dan Noreniza Yusof 2012, faktor persekitaran sosial iaitu rakan sebaya memberikan kesan yang cukup signifikan. Jadi, guru mengoptimumkan faktor persekitaran sosial iaitu rakan sebaya untuk membimbing murid-murid. Dan mengikut Zakaria Setapak, Hamad Munafar Ismail dan Norindiza Yusof 2012 didapati faktor persekitaran iaitu kurang minat belajar dan kurang mengambil perhatian semasa belajar menyebabkan wujudnya masalah membaca dalam kalangan murid. Jadi, tayangan Rima Tamil ini mengubah tingkah laku murid. Murid-murid amat gairah dan melibatkan diri dengan cukup aktif apabila tayangan Rima dipaparkan. Kesimpulannya, mengikut Abdul Rashid Jaminan 2011 membaca merupakan satu sumber pengetahuan dan asas pembentukan diri ke arah memperoleh ilmu pengetahuan. Jadi guru-guru perlu memahami keperluan konsep pemulihan di dalam bilik bagi menangani masalah kemahiran membaca. Dan matlamat program Nilam pula membina tabiat membaca dalam dalam kalangan murid-murid. Jadi guru-guru harus memberi perhatian dan menjadikan bahan bacaan yang betul dan tepat bagi kumpulan murid yang lemah dalam pembacaan. Mengikut Taman Timbang Zamri Muhammad dan Effendi Mamat 2011 juga mengatakan bahawa masalah membaca memberikan kesan yang tidak baik kepada pencapaian individu dalam pembelajaran dan menjejaskan hampir semua subjek. Jadi, guru berharap agar modul Maru Malachi ini dapat diadaptasikan oleh semua sekolah Tamil untuk meningkatkan kemahiran membaca. Sekian, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbis rohli sodri wa yasirli amri wa halul uqdatan min lisani yaqau qawli. Rabbi yasir wa la tu'sir rabbi tamim bil khair. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Saya ialah Cikgu Bidah binti Ahmad dari SK Datuk Wang Kemara Changlun Kedah. Ingin ingin membentangkan dapatan kajian tindakan yang bertajuk Gallery Walk via Konstruktivisme Memangkin Penyelesaian Masalah Matematik Murid Tahun 6. Sebelum saya meneruskan aa, Pembentangan ini, ingin sekali saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada panel kajian tindakan saya iaitu Dr. Rohani binti Kaman, secara IAB Cawangan Utara dan juga Puan Sharifah binti Syafi, pegawai unit kajian tindakan PPD Kuban Pasu. Tidak lupa juga kepada pihak sekolah saya iaitu Tuan Guru Besar Encik Muhammad Nizam bin Saidin kerana memberi ruang dan kepercayaan ...kepada saya untuk sama-sama berkongsi amalan terbaik... ...melalui kajian tindakan yang telah saya laksanakan. Seterusnya, kita pergi kepada pengenalan. Okey, pertama sekali, saya akan sentuh tentang... ...Kurikulum Matematik Sekolah Rendah. Pada masa kini, berfokus kepada penguasaan, pengetahuan... ...dan pemahaman tentang konsep, prinsip serta proses matematik itu sendiri. Melalui ketiga-tiga asas matematik ini... Sekiranya murid-murid benar-benar menguasai, ia akan banyak membantu murid meneruskan pembelajaran mereka tanpa halangan. Seterusnya saya akan sentuh sedikit tentang apa itu yang dikatakan konstruktivisme. Konstruktivisme ini adalah pendekatan, okay, yang mana ia menggalakkan murid membina pengetahuan sendiri. Mereka belajar berdasarkan pada pengetahuan sedia ada mereka, mereka digalakkan untuk berfikir dan cuba idea-idea baru. Kemudian saya akan sentuh juga tentang apa itu galeri walk. Sebenarnya galeri walk ni dia telah memperkukuhkan lagi prinsip-prinsip yang ada dalam pendekatan konstruktivisme tadi. Iaitu pembelajaran aktif. Iaitu menggalakkan murid-murid belajar membina pengetahuan ataupun isi kandungan pelajaran menggunakan kaedah perbincangan ataupun kolaborasi di dalam kumpulan-kumpulan yang lebih kecil. Selain daripada itu, Gelira juga memberi ruang dan peluang kepada murid untuk berhujah sambil menunjukkan bakat semula jadi mereka berkaitan dengan soalan rajah teks ataupun situasi yang mereka fahami. Seterusnya, kita pergi ke slide berikutnya. Okay, latar belakang kajian. Kajian ini di dijalankan dalam kalangan 20 orang murid tahun 6 di Sekolah Kebangsaan Datuk Wang Kumara Changlun. Pencapaian mereka dilihat adalah berdasar kepada prestasi peperiksaan akhir tahun 2017 hingga 2019. Murid-murid yang terpilih ini juga berdasar kepada pencapaian minimum mereka di dalam kertas 2 iaitu markah dalam lingkungan 2 hingga 30 markah. Teruskan. Okey, kita lihat masalah kajian ataupun isu-isu yang wujud di kalangan murid-murid saya di sekolah. Pertama sekali kita lihat analisis peperiksaan akhir tahun 2017 hingga 2019. Seperti sebagaimana paparan yang ditunjukkan, Okey, kita lihat matematik dengan jelas sekali berada pada kedudukan yang terendah jika dibandingkan dengan subjek-subjek yang lain. Kita lihat 2017, peratus pencapaian keseluruhan ialah 34.4 sifar. 2018, 27.6 sifar dan 2019, 31.5 sifar. Jadi, kita lihat dengan jelas sekali, matematik berada pada tahap yang rendah. Jika dibandingkan dengan subjek lain, boleh mencapai sehingga 93.4 sifar dan seterusnya. Okey, kita lihat masalah yang berikutnya, ialah berdasar kepada temubuah dan mesyuarat penelitian matematik serta analisis item yang dibuat oleh guru-guru semasa periksaan ataupun ujian. Pertama sekali mereka dapati terdapat murid tidak menguasai konsep dan kemahiran. Contohnya kemahiran sifir, tajuk-tajuk tertentu. Sebagai contoh, tajuk yang menjadi masalah utama ialah tajuk melibatkan unit ukuran. Unit ukuran. Contohnya jisim, panjang, isi padu cecair. Tajuk ruang, tajuk wang dan juga pengurusan data. Okay, seterusnya ialah murid tidak faham soalan berbentuk literasi terutamanya melibatkan matematik kertas dua. Okey seterusnya murid uh, kurang penggunaan BBM yang bersesuaian semasa PdPC di kalangan guru. Okey masalah berikutnya ialah kurang menggunakan pendekatan dan strategi yang berpusatkan murid. Okey kita teruskan tujuan kajian. Tujuan kajian ini adalah untuk mengatasi kelemahan penyelesaian masalah matematik dalam kalangan murid tahun 6. Objektif kajian ada dua objektif di sini. Pertama sekali ialah saya ingin mengenal pasti apakah faktor menyebabkan murid-murid saya gagal menguasai kemahiran penyelesaian masalah matematik. Yang kedua objektifnya ialah untuk menilai keberkesanan strategi gallery walk via konstruktivisme dalam mengatasi kelemahan penguasaan murid bagi kemahiran penyelesaian masalah. Okay, kita teruskan persoalan kajian. Okay, Diharap dapatan hasil kajian akan menjawab tiga persoalan yang dikemukakan di sini. Pertama sekali, apakah faktor menyebabkan murid-murid tidak faham soalan penyelesaian masalah? Yang kedua, sejauh mana strategi Gallery Walk ini dapat membantu murid kita faham dan menguasai penyelesaian masalah? Dan yang ketiga, bagaimanakah penerimaan mereka terhadap strategi Gallery Walk ini berbanding dengan pengajaran guru yang sedia ada selama ini yang guru mereka guna? Okay, seterusnya, kita lihat kepada kepentingan kajian. Ada tiga kepentingan kajian di sini. Okay, yang pertama, projek ini diharap dapat menjadi kayu pengukur kepada penguasaan murid-murid dalam penyelesaian masalah. Yang kedua, projek ini diharap dapat menyediakan medan pembelajaran yang boleh menarik minat murid terhadap matematik. Dan yang ketiga, projek ini diharap dapat membantu pihak sekolah meningkatkan pencapaian murid-murid. Terutama sekali dalam pentaksiran dan juga peperiksaan di sekolah. Okay, kita teruskan tinjauan literatur. Sebagaimana yang kita ketahui di era kini, objektif utama pembelajaran matematik ialah supaya murid kita betul-betul menguasai konsep asas. Bila mereka menguasai konsep asas secara tidak langsung, mereka akan bijak menyelesaikan masalah harian sama ada yang rutin ataupun bukan rutin. Tetapi yang menjadi masalahnya, mereka menghadapi masalah apabila berhadapan dengan soalan yang berbentuk kebak dan juga literasi. Okey, kita lihat apa pandangan pakar pengkaji antarabangsa yang bernama Arthur Wimby dan Jack Lohit 1980 di dalam buku mereka bertajuk Problem Solving and Comprehension. Yang pertama, faham, fahaman daripada bacaan yang kurang tepat tidak menumpukan perhatian terhadap kehendak soalan, analisis lemah dan kurang yakin, tidak ambil tahu tentang frasa perkataan. Jadi, ini jelas memberi sokongan kepada kajian tindakan yang saya telah laksanakan. Selain daripada itu, menurut John Dewey, beliau mengatakan pelajar-pelajar, belajar dengan membuat seterusnya membantu mereka berfikir dan membentuk kefahaman tentang masalah yang ingin mereka rungkaikan. Begitu juga pendapat daripada Bowman 2005 dan Francis 2006 mengatakan guru-guru seharusnya memilih pendekatan dan strategi yang berkesan. Sebagai contohnya gallery walk iaitu merupakan strategi menggunakan kaedah pembentangan ataupun komunikasi selain daripada um, melibatkan murid belajar secara aktif Okey, kita teruskan mereka bentuk kajian kajian ini dijalankan menggunakan kaedah kuantitatif dan kualitatif dan sasaran kajian ialah kepada 20 orang murid tahun 6 yang mana mereka terdiri daripada 11 orang lelaki dan 9 orang perempuan dan mereka ini akan diagihkan kepada kumpulan-kumpulan kecil seramai 2 orang satu kumpulan Okay, seterusnya tentang teknik pesimpulan, saya menggunakan teknik pesimpulan secara rawak mudah kerana saya ingin memberi peluang kepada murid-murid yang lain turut terpilih sebagai sampel. Okay, kita teruskan teknik pengumpulan data. Okay, di sini saya menggunakan empat peringkat untuk mengutip data. Pertama sekali melalui refleksi awal. Okay, semasa refleksi awal, temu bual dan juga mesyuarat telah dilaksanakan untuk mengutip kutipan data perasaan bagi mengenal pasti dan membuat pengesahan isu yang berlaku di kalangan murid. Refleksi sebelum yang mana saya membekalkan ujian pra kepada murid bagi mengenal pasti apakah permasalahan sebenar yang dihadapi oleh murid. Refleksi semasa ialah semasa pelaksanaan kelas intervensi iaitu melalui pemerhatian saya sebagai guru dan juga reaksi murid terhadap pendekatan yang saya guna pakai sepanjang kelas intervensi. Dan yang keempat ialah refleksi selepas selepas 11 selepas saya menyediakan ujian post dan juga borang soal selidik kepada murid. Okey kita teruskan dengan intervensi. Okey ada empat intervensi yang telah saya laksanakan. Pertama sekali ialah saya mengubah pendekatan pengajaran tradisional kepada pendekatan konstruktivisme. Yang kedua, saya memperkenakan strategi dan kaedah berbeza dalam pengajaran dan pembelajaran khasnya dalam penyelesaian masalah iaitu kepada strategi gallery walk. saya juga mengadakan pemulihan dan bimbingan individu serta saya menggalakkan pelajar-pelajar membimbing rakan-rakan sekumpulannya. Dan yang keempat ialah saya mempelbagaikan bahan konkrit dalam proses penyampaian konsep dan kemahiran serta saya memperkenalkan 17 strategi penyelesaian masalah. Di antaranya yang paling saya banyak guna dengan murid-murid saya ialah pemindahan maklumat kepada jadual Ataupun saya menggunakan analogi, ataupun saya menggunakan perwakilan algebra dan sebagainya Okey, Di sini saya ingin berkongsi paparan video tentang aktiviti sepanjang kajian tindakan yang saya laksanakan Marilah sama-sama kita tontonnya berdasarkan video yang kita lihat sama-sama tadi, okey sebab saya ingin merumuskan bahawa sepanjang aktiviti yang kita laksanakan dengan murid-murid, pastikan ada bimbingan dan pemantauan kita terhadap kumpulan-kumpulan yang uh, sederhana dan juga yang tidak menguasai tahap minima. Kenapa? Kerana kita ingin memberi keyakinan kepada mereka supaya mereka pun boleh uh, dan mampu untuk membuat pembentangan seperti rakan-rakan yang lain yang bijak dalam matematik. Kes okay, seterusnya kita akan pergi kepada dapatan kajian. Kita okay, dapat empat hasil dapatan kajian yang telah saya dapati iaitu dapatan peringkat awal, peringkat semasa dan peringkat selepas. Okay, yang pertama kita lihat punca kenapa murid tidak faham soalan bentuk penyelesaian masalah matematik. Pertama, tidak menguasai konsep dan kemahiran bagi tajuk yang telah dikenal pasti terutama sekali dalam matematik ketah dua. Sebagaimana kita tahu matematik ketah 2 terdapat tujuh konstrak yang dikemukakan kepada murid dan ada empat konstrak yang paling susah bagi murid iaitu konstrak aplikasi, analisis, menilai dan juga mencipta. Okay, yang kedua, murid gagal membuat penakulan soalan, malas mereka sekadar membaca sahaja. Mereka tidak membuat kata kunci, mereka tidak menggaris maklumat dan sebagainya. Okey, dan yang ketiga ialah masa tidak mencukupi membuatkan murid merasa stres apabila membaca ayat yang panjang-panjang dalam soalan penyelesaian masalah. Okey, dapatan yang kedua iaitu sepanjang pemerhatian saya dalam kelas intervensi, saya dapati bahawa strategi gali rewak ini benar-benar membantu murid saya memahami dan menyelesaikan soalan penyelesaian masalah melalui pertama, keseronokan belajar dengan lebih yakin bersama rakan-rakan dalam kumpulan. Yang kedua, belajar dengan berdialog dan memberi komen kepada ahli-ahli kumpulan yang lain semasa pementangan dilaksanakan. Dan yang ketiga, murid-murid berasa tercabar apabila gagal menjawab. So, ini akan memaksa mereka untuk terus mencuba dan berfikir secara lebih kreatif. Okay, kita teruskan. Dapatan kajian ketiga jadi okay, dilihat kepada paparan jadual berikut ialah perbandingan antara hasilan post, hasilan pra dan hasilan post. Okay, kita lihat kepada peratus lulus. Okay, peningkatan daripada 40% kepada 80%. Manakala bagi kumpulan murid yang tidak menguasai tahap minima, ada peningkatan daripada 4 orang kepada 12 orang. Dan kita tengok grade C juga ada menunjukkan peningkatan daripada 10% kepada 40%. Baik, kita tengok dapatan yang keempat. Hasil daripada soal selidik yang telah saya berikan, saya mendapati 19 orang murid mengatakan mereka tidak suka belajar menerusi pendekatan sedia ada guru. Yang kedua, terdapat 18 orang murid berasa tertekan kerana terpaksa berfikir sendirian dengan masa yang tidak mencukupi. Yang ketiga, 17 orang murid berasa suka jika guru mereka membuat perubahan terhadap pendekatan semasa PDPC yang dilaksanakan. Dan yang keempat, 11 orang murid mengatakan suka mengatakan semakin suka dengan penyelesaian masalah kerana ia membantu murid berfikir secara lebih kreatif dan inovatif. Dan yang terakhir, saya dapati 20 orang murid lebih suka belajar jika terdapat kepelbagaian alat bantu mereka belajar. Okay, kita teruskan perbincangan kajian. Okay, diharapkan hasil dapatan kajian ini akan menyelesaikan masalah-masalah yang wujud. Antaranya ialah terdapat lima faktor kenapa murid lemah dalam penyelesaian masalah. Pertama, murid tidak menguasai konsep dan kemahiran bagi tajuk-tajuk tertentu. Yang kedua, kebergantungan murid kepada guru dalam proses merungkai penyelesaian masalah. Dan yang ketiga, murid tidak suka menjawab soalan penyelesaian masalah kerana memerlukan masa yang panjang, membuatkan mereka rasa tertekan, mereka rasa keliru, dan mereka kurang yakin dengan jawapan mereka sendiri. Dan yang keempat, guru jarang menggunakan BBM dalam penyampaian konsep semasa PDPC, dan juga guru jarang menggunakan pendekatan konstruktivisme. Ada diharapkan strategi dan pendekatan yang dipilih oleh guru benar-benar membantu murid-murid. Sebab itulah strategi Gallery Walk via Konstruktivisme dipilih kerana ia memainkan peranan penting dalam menarik minat murid serta bersedia untuk belajar matematik. Okay. Apa yang saya dapati melalui strategi Gallery Walk via Konstruktivisme ini, murid-murid yang sederhana dan juga tidak mencapai minima mampu membawa diri dengan adanya rakan-rakan sebaya yang membantu mereka dalam gerak kerja kumpulan semasa kelas intervensi. Sebagai kesimpulan atau perumusan akhir, intervensi yang dilaksanakan telah memberi impak yang positif dan bermakna kepada pencapaian murid. Dicadangkan strategi dan pendekatan gerilowo ini dilaksanakan di sekolah-sekolah kerana apa? kerana ia mendorong minat dan kesediaan murid untuk belajar dengan lebih bermakna dan efisien. Diharapkan selepas ini, pembelajaran murid semakin aktif dan meningkatkan pencapaian mereka bukan sahaja dalam pentaksiran tapi juga dalam peperiksaan. Benarlah bagai dikata, Galeri Walk via Konstruktivisme pemakin penyelesaian masalah matematik di kalangan murid. Dan akhir kata, sebagai pandangan diri saya, Sebagai warga pendidik, marilah sama-sama kita meneruskan kajian tindakan. Kerana maksud di sebalik kajian tindakan itu sendiri ialah kita merefleksi kendiri kita, menilai kembali apa kelemahan kita, apa kebaikan kita. Seterusnya kita akan meningkatkan kualiti pendidikan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.